Kaulah. Bum bum di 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 la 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 ya ya di di bum. Wow. Okay, duduklah pegang sendiri. Apa rupa ni? Duduklah pegang sendiri. Isu macam tu apa rupa? Nah. Come. Pegang sendiri. Oh, kakak. Okay. Wow. Ada, ada. Ya. Ada, ada, ada. Okay, daddy. Gijim sekejap. Minum. Good girl. Ui, pandailah anak daddy ni. Budak bijak. Love you, sayang. Jeng, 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 jeng. Kita ada freshie. Wow. It's your ragging session. Congratulations for entering this class. Thank you. Powered by Rambut. Oh, lama. You're the best. Okay, perfect. Eh, tarik daddy. Tengok tu. Macam mana daddy nak? Daddy. Macam mana daddy nak naik atas? Eh, tengok tu dia pegang. Daddy's girl ke? Love daddy or not? Eh, tengok tu. Tak bagi naik. Okey, daddy, okey. Tak nak lepas daripada daddy. Nakaulah Saleha. Such a good girl. Daddy love you. Oi. Ibu love you. Everyone love you. Okey, come.